Happy birthday to you. Happy birthday to Abang Zarif. Happy birthday to you. Cepat, make a wish. Titi dapat 8A. Saya dah siap dah. Cepat. Cakap sama tu Uncle Cham dengan Cik Su. Oh, pandang ni. Apa nak cakap apa? Cakaplah. Aku lagi satu je. Dengan Cipas. Uncle Syam, nak hadiah. Uncle Syam nak duit. Sila hantar ke Malaysia. GDR. Sila baik. Tak apalah nak GDR lah. GDR lah. Okay, cuba botol duit. Wah. Wah. Just get the floor in down. Okay. I like to taste that. It's super bubble gum. Ooh, okay. I like it. Sini. Oh, nak Oreo. Ay, made of sugar. Ay, si kecil ni yang lebih-lebih pula. Sini, what? Where the sugar? Cik Su? Hmm? Oh. Ew, it looks like nasty sugar. Hey, say something to Cik Su. Hi, Cik Su. Hi, Cik Su. Hi, Kaza. Aunty Zahla. Aunty Zahla. Hi, Uncle Sham. Uncle Sham. Hi.